dah jadi semacam tumpuan pada masyarakat di Kampung Melayu pada Geylang Serai atau Geylang. Kerana puncanya ialah kerana ada satu pasar di situ. Kebanyakan daerah yang tempat Mamaji tinggal banyak artis-artis. Cerita lama takkan dilupa, hidup dalam jiwa selamanya. Di sini pada suatu masa, sebelum batu bata mencengkam tanah, sebelum bangunan tinggi menjulang ke langit, di sini wujud sebuah dunia dipenuhi pohon kelapa dan kilang minyak, dan kemudian harum serai menerpa semerbak. Di sinilah nadi warisan bangsa Melayu kita, Geylang Serai. Nama yang terus kukuh tersemai di jiwa. I tengok betul Geylang Serai tu, I agak Geylang Serai tu daripada Paya Lebar Road sampai Jalan Eunos, dan atas PIE bawah Geylang Road. Itu dia. Jalan yang lama daripada 1954, I ingat Lorong Kuaman dah ada. Kebanyakan jalan-jalan yang dekat kampung Geylang Serai itu dinamakan atas nama buah-buahan dan sayur-sayuran. Asal Gulf Road, selepas tu Jalan Kangkung, Jalan Bayam, Jalan Sawi, Jalan Eunos. Sebelah atas lagi naik kita akan jumpa Jalan Cendawan, Jalan Kentang. Sebelah kiri ada Jalan Durian, ada Jalan Mangga. Kita tinggal dekat Geylang daripada tahun 1932. Kawasan Geylang tu besar sangat. Kampung Wat Tanjung, itu on the north side lah. Lepas on the east side, kita ada Kampung Eunos. Kalau Teluk Kurau tu dan Jucat ke depan lah. Dulu cuma Geylang aja lah tempatnya yang kita boleh beli belah, pergi pasar, beli barang, semua kat situ aja. Lain tempat tak ada. Kampung Geylang yang terletak di timur Singapura bukan sekadar hub atau pusat terkenal bagi kaum Melayu. Dari tahun 1950-an hingga akhir 1990-an, ia menjadi rumah kepada ribuan keluarga pelbagai kaum dengan majoriti penduduk Melayu, Cina Peranakan dan India Muslim. Kampung Geylang merupakan nadi kepada masyarakat Melayu yang terdiri daripada keluarga Bugis, Bawean, Jawa, Boyan dan anak jati Singapura sendiri. Jalan Nanas, N-A-N-A-S. Jadi di situ dulu, masa itu Mamaji berumur 11 tahun. Kebanyakan daerah yang tempat Mamaji tinggal, banyak artis-artis. Sekarang ni di sebelah Maybank, dulu satu kedai kopi itu, kalau tak silap saya, tempat tumpuan beberapa seniman seperti Ahmad Nisfu yang saya tahu berkumpul di situ. Banyak movie star. Ada Rukia Wanda depan, ada Mahmud Jun tu dia dulu KL, tapi di Singapura dia ajar mengaji. Pertama kali I mengaji dekat Masjid Lorong Kuaman. Kat situ mak ayah hantar sana. Padahal I tinggal dekat Geylang Serai, tapi kita pergi Lorong Kuaman. Sebab kat Geylang Serai ni yang ajar mengaji ni garang. Kalau sekarang yang kalau tengok dekat tempat yang kat Unan Road tu, situ ada satu masjid lama tu. Yang saya ingat dia punya Bilal masjid tu adalah pelakon veteran Jalan Nampas. Siapa tu? Ahmad Nisfu. Zaman 1975, kalau cakap kita tak banyak duit, tapi kita pandai. Dia kasih kita peluang untuk cari duit. I kasih you contoh. Kat kampung, kita budak-budak kita tak duduk diam. Kita cari botol kosong. Bila you cari botol kosong, you hantar kedai balik macam kedai Chan kan, dia kasih 5 sen.
botol kaca, you cari 10 you dah dapat 50 sen. Cari, kadang orang buang dekat longkang pun kita kutip, basuh sikit kita hantar cari duit. Game banyak, macam-macam game kalau kat kampung ni nak cakap. So sometimes kalau musim layang tu biasalah kita main layang juga, main layang-layangan. But then kita main tutup lapnip dia panggil. Kedai mama, kita pergi nanti dorang mana yang beli oren, dorang buka, nanti jatuh-jatuh kan kat bawah, kita collect. So kita collect, tu benda boleh jadikan game. Then after sometimes nanti benda tu akan stop, goli. Then semua, kampung tu semua main goli. Rumah kita ada 4 family tinggal. Rumah Datuk Aira dan so my nenek dia, then my makcik. So I have 2 makcik tinggal situ. Then and my mother. Nama-nama jalan seperti Jalan Engku Aman memberi penghormatan kepada tokoh Melayu setempat ketika itu. Kampung Wak Tanjung pula dinamakan sepena pemilik tanah asal yang keturunan Jawa. Jalan Tebu mengingatkan kita kepada hasil tanaman utama di kawasan itu, dan Lorong Melayu pula adalah identiti sebuah komuniti yang tebal dengan semangat perpaduan. Tanah yang tempat nenek saya buat rumah tu ialah tanah Wak Tanjung dan dia bayar sewa tiap-tiap bulan. Kalau tak saya lupa RM5 aja. Dari dahulu hingga sekarang, Gelang Serai bergema dengan suara kanak-kanak mencari ilmu di merata tanahnya. Saya sekolah di Sekolah Melayu Perempuan Gelang di Lorong 21. Jadi saya jalan di sana. Kehidupan di kampung boleh katakan menyeronokkan lah. Kami tak ada banyak pressure, macam nak buat kerja sekolah, ada tuition. Kalau saya bandingkan dengan cucu-cucu saya sekarang ni, kehidupan mereka agak lebih teratur. Tu jam saya bersekolah di Jalan Daud Family School. Jadi sambil tu saya kena jaga kedai jugalah. Umur baru 10 tahun. Sekolah kat Pauli. So most probably kita adik-beradik selalu pergi sekolah, kita jalan kaki. But my adik-beradik semua kita sekolah kat Pauli School. Every class ada kita punya adik-beradik. Family 1, Family 2, Family 3, Family 4, Family 5. Ada nanti yang satu tu dah pergi secondary, so naik pula Family 6 turun, ada baru pula masuk. My adik masuk. So gitu macam lah kita continue lah. Dan pada waktu itu pun tak semua yang masuk sekolah. Ada yang masuk, seperti kakak saya masuk sekolah agama. Dan waktu saya umur prasekolah tu dalam 6 tahun ke 5 tahun saya ikut dia pergi sekolah agama. Mungkin pemikiran waktu tu anak perempuan pergi sekolah agama ataupun sekolah Melayu. Kemudian sebab akhirnya mereka akan ke dapur kan. Tapi anak lelaki selalu diantar ke sekolah Inggeris untuk mencari nafkah yang lebih baik mungkin. Jadi nenek kasih duit 10 sen, 20 sen. Kantin boleh beli roti 5 sen mendapat, 10 sen mendapat. Setiap kenangan masih jelas bermain di minda mereka yang pernah membesar di Gelang Serai. Setiap lorong, jalan dan lupa pasti ada signifikasinya. Tapi tempat yang paling sinonim dengan Gelang Serai dari dulu hingga kini pastinya adalah Pasar Gelang. Dah jadi semacam tumpuan pada masyarakat di Kampung Melayu pada Gelang Serai atau Gelang. Kerana puncanya ialah kerana ada satu pasar di situ. Pasar Gelang Serai itu yang menampung keperluan harian masyarakat Melayu yang tidak ada jual bahan makanan seperti babi atau pork. 10 sen, 20 sen tu dah banyak. Kita pergi pasar hanya $2 je. Tempat diorang kisar rempah. Yang itu yang terkenal lah sebab dia bila bau rempah tu kuat sampai sekarang saya takkan lupa lah. Bila sebut sahaja yang kita ingin ke Gelang Serai, perkara pertama yang terlintas ialah pasarnya. Pasar Gelang Serai yang sekarang ini bukan sekadar tempat berniaga, malah ia adalah nadi kawasan ini. Sebuah tempat bertemu, bertanya kabar dan menjalin kasih antara keluarga, kenalan juga tetangga. Rasa serta jiwa yang wujud sebati dengan mercu tanda Gelang Serai ini sudah mengalir sejak berabad lamanya.
Geylang bukanlah pasar ataupun bazar. Pasar sekarang dengan pasar tahun 1975 berbeza. Kalau kita tengok sekarang, ayam tak nampak. Ayam yang hidup. Dekat sana, dia sembelih ayam kat sana. Live. Yang ada pergi pasar Geylang, dia bayar itu servis 50 sen nak sembelih ayam. Yang lain kalau you nak cari telur penyus, dia rebus kat situ, terus kita makan. Dan kita makan, kita bukan makan pecakan besar, kita kopek dengan gigit kecil je tu telur. Lepas makan dia punya isi, kita tiup balik. Sebenarnya Geylang tu tumpuan orang satu Singapura. Kalau mereka datang ke Singapura daripada mana-mana pelosok, dekat situ ada Pasar Baru sama Pasar Jucat. Masa kecil, my nenek suka bawa saya pergi pasar. Pasar Baru consider pasar dia cantik, lawa sikit that time. Pasar lama teruk, kotor, very kotor that time. Seperti sekarang, Bazar Geylang Serai pada masa itu penuh dengan hingar-bingar kemeriahan di setiap malam sepanjang bulan puasa. Tahun 82 kali pertama bazar dibuka. Jadi masa berlalu bazar tu makin besar. Sampailah sekarang. Pakaian-pakaian, keperluan kuih-kuih tradisional tu banyak. Tapi suasana tu yang mengelilingi daerah Geylang, daerah Jucat, daerah Tanjung Katong, walaupun tak ada Tanjung Katong kompleks, tapi penuh sesak. Jadi jauhnya bezanya dulu ni, kalau malam raya, Geylang tak ada orang, kat rumah-rumah ramai orang. Tapi sekarang, malam raya, rumah tak ada orang, semua kat Geylang. Geylang yang sampai traffic jam semua. Oleh kerana pada masa itu, kaedah perkiraan hisab mengikut ilmu falak belum digunakan, masyarakat Melayu tidak dapat menjangka ketibaan Syawal. Jadi bila kadang kita dah tengah jaga, ingat besok lusa dia dah mungkin diisytiharkan hari raya. Jadi kita dah tutup kedai petang tu, nak buka selera kat Geylang lah. Tengah-tengah makan sekali dah announce, besok hari raya. Balik semua kalang kabut. Kalau tidak ni, orang bapak saya mesti mengamuk ni. Banjir kilat merupakan sebuah musibah yang sering melanda penduduk di sekitar Jalan Geylang pada suatu masa dahulu. Orang akan sentiasa ingat banjirnya tahun 1969. Malam raya itu kita hujan lebat. Orang-orang yang dah masak semua, lontong, ketupat semua hanyut. Then the sad thing is, gambar-gambar kita mah habis. That's why kita tak ada gambar-gambar balance. Kawasan Geylang Serai juga dipenuhi dengan pusat hiburan dan taman tema yang mampu menghiburkan seluruh keluarga. Ada satu Gay World panggil. Kalau salah saya, dekat dengan panggung Singapura tu. Ada bermacam-macam hiburan di situ. Tiang yang licin tu, diorang boleh panjat tiang sampai atas, boleh dapat hadiah. Kalau siapa panjat tiang yang licin tu, kebanyakan orang bomba tu dapat naik ke situ. Dulu Great World, New World. Waktu sarkis datang semua kat situlah. Yang Geylang satu yang saya ingat tu, semasa dulu tu, banyak panggung wayang. Dalam 1 kilometer, 2 kilometer tu, ada 4 panggung wayang. Panggung Singapura dah jadi Milad, Galaxy dah jadi Darul Akam. Lepas Hollywood jadi Gereja, tak salah saya. Lepas Gereja dia jadi Sheng Siong. Dan lepas Sheng Siong dirobohkan jadi 1KM Mall lah sekarang. Namun, tidak semua memori di Kampung Geylang Serai itu indah-indah belaka. Terpalit sebuah kisah di suatu ketika di mana senda gurau lenyap terhenti dan gelak ketawa tidak lagi kedengaran di Ambin dan Serambi. Yang ada cuma siren dari kereta polis dan kenderaan militari yang menyuruh penduduk masuk berkurung di rumah sendiri. Tu jam waktu Maulud Nabi, saya dengan adik saya dah arwah lah. Dia nak tengok orang berarak di sana. Tu jam diorang berhimpun di padang. Satu hamba Allah lempar sesuatu barang, kena orang Melayu yang tengah berarak ni. Jadi di situ ada tosnya. Saya lari sampai dekat lorong 25, dekat pos ofis tu. Yang lain-lain yang berarak tu semua dihantar pergi lorong 12 Jamiah. Dia suruh masuk ke Jamiah. Jadi saya dah terlepas. Bas semua yang curfew,
teksi tak ada. Kebetulan tu dia tiba-tiba datang nombor awal, dia tanya saya, nak pergi mana? Saya kata nak balik lah. Balik mana? Jalan Ubi, Gelang. Mari saya hantar. Jadi yang satu tu pegang tangan saya, yang satu pegang adik saya, jadi kita berempat. Mereka semua sedar bahawa perpaduan dan perasaan hormat menghormati sesama kita adalah kekuatan yang sebenar bumi Singapura. Okey, kalau nak cakap pasal bola ni macam mana kita tahu ada perlawanan tau. Nanti kita jalan masuk kampung kan, you akan dengar orang pukik. Oh, lama gol. Kalau siapa yang rumah tak ada televisyen ataupun televisyen rosak, nak tengok televisyen, pergi kat Balai Rakyat situ. Situ Balai Rakyat ada televisyen free, semua orang boleh tengok. Di celah-celah rumah papan dan lorong berdebu Gelang Serai, tersergam masjid-masjid lama yang menjadi nadi kampung-kampung di sini. Ada Masjid Aminah, Masjid Lorong Engku Aman, Masjid Khalid dan Masjid Wat Tanjung yang sentiasa hidup dengan suara azan dan majlis ilmu. Masjid Aminah, saya ingat dia masih buka sampai tahun, tak salah saya 87 lah dia dirobohkan. Bila Darul Rahman buka, Masjid Aminah dirobohkan. Dia betul-betul depan Gelang Vocational kan, ada pas itulah menghadap jalan je lah. Pada tahun 1905, Gelang sudah dikira canggih apabila Electric Tramways Terminus beroperasi di sekitar kawasan itu. Kemudian di keliling situ juga, di situlah akhirnya bus traction company, pakai tram dia panggil, pakai current jalan gitu. Jadi itu saya ingat. Dengan pembangunan dan kemodenan, ada yang terpaksa ditinggalkan. Ramai dari penduduk Kampung Gelang menerima surat dari pemerintah yang mengarahkan mereka supaya berpindah secara berperingkat. Blok-blok Gelang Serai ni, masa I pindah dekat Gelang Serai tu dah naik. Kalau tak silap I, 1970-an baru dia naik. Saya rasa bangga lah, boleh katakan banyak-banyak kampung dalam Gelang Serai. So, Lorong Kuaman, the number still there. But cuma dia orang tukarkan Lorong Kuaman go to Engku Aman Road. Bagi sesetengah keluarga, perpindahan adalah permulaan baru. Namun bukan semua dapat tinggalkan kenangan serta kehidupan yang telah dicipta selama bergenerasi lamanya. Saya lihat tu sebagai satu pembaharuan lah. Dapat rumah yang agak selesa, bersih. Tempat saya tinggal tu, dia tak ada pipe air masuk tu. Jadi saya terpaksa ambil air daripada rumah orang sebelah. Bila dah dewasa gitu, tak begitu sedih lah. Sebab kita dah sibuk bekerja kan. Saya berpindah keluar pada tahun 1974 semasa pemindahan. Saya berpindah ke Marine Parade lah. Rumah pangsa mencakar langit mula dibina di sana sini. Namun pemerintah masih ingin mengekalkan semangat kemelayuan di Gelang Serai. Masa kita tinggal sana, kita tak rasa sangat. Tapi bila kita dah pindah, baru kita rasa macam kehilangan lah. Kita kenal lah each other lah to the core. Okey, kita kenal kita pejiran bukan dia punya Acik Liha, Acik Asma, Acik Hawa, Ajang Haji. Sebelah kita tahu anak dia siapa, nama Halim alias Mei, Aziz, semua kita kenal Diorang pun kenal kita. Pemerintah masih ingin mengekalkan semangat kemelayuan di Gelang Serai. Maka terbinalah Perkampungan Melayu Gelang Serai untuk meneruskan budaya serta legasi kaum kita. Dewan yang menampung kegiatan budaya Melayu. Ada persembahan DK Barat di situ, ada persembahan tarian, ada persembahan, kalau tak silap saya, sandiwara juga di situ. Bermacam kegiatan tu tak dipusatkan
kepada masyarakat luar supaya datang lihat inilah perkampungan Melayu yang menampung, yang mempamerkan kegiatan budaya seni budaya Melayu. Perkampungan Melayu Gelang Serai telah dirobohkan pada tahun 2011 dan ditapaknya kini tersergam gah Wisma Gelang Serai. Jika akar tak dibiar repuh, pohon warisan akan dibiar hidup. Gelang bukan hanya sejarah, ia adalah nadi yang kekal megah. Inilah Gelang Serai. Di sini pada suatu masa, baru sahaja membuka lembaran pertamanya. Masih banyak lagi kisah-kisah untuk dirungkai. Masih banyak kenangan dari memori dan pengalaman warga emas yang perlu diselusuri. Biar kenangan itu mampu diulang cerita berkali-kali sebagai harta peninggalan dari kita untuk semua generasi. Kami akan terus membawa anda menyusuri perkampungan-perkampungan Melayu yang telah dilupakan di seluruh Singapura. Inilah Di Sini Pada Suatu Masa.